السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين المبعوث ورحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد تبدأ هلو ين سي ملكا نسي هرمتي ين مرسها رفسور دكتور زيمي ميرام لي ريكتر Kolej Sudi Perlis, dif-dif dif kehormat, hadirin hadirat, adik-adik yang dikasihi dari kalangan pelajar KUIP dan juga pelajar dari Indonesia yang datang mobiliti ke negeri Perlis ini. Alwan wasalan wa marhaban bikum ke majlis Rukyah Hilal pada malam ini insya-Allah yang mana kita akan mulakan dengan program kita, kita ada soal jawab terbuka tentang Ramadan dengan AJK Fatwa Perlis. Rektor kita, Rektor Kolej Insipit Perlis juga merupakan AJK Fatwa dan di Perlis ni kita ada banyak benda-benda yang orang luar nak tahu sebenarnya apa fatwa Perlis tentang itu, tentang ini, tentang itu, tentang ini. Sama ada kerana minat ataupun minat untuk mempelajari ataupun minat untuk mengetahui kelainan kan, yang ada di Perlis ini. Jadi sisi kita ni sisi soal jawab yang terbuka, sisi open session. Kan, dan kita mengalu-alukan sebarang soalan daripada adik-adik ya, daripada hadirin hadirat kan tuan-tuan puan-puan adik-adik yang di, yang yang disayangi kita mengalu-alukan soalan-soalan terbuka kan soalan ter, walaupun kita kata soalan terbuka kalau boleh kita nak manfaatkan masa kita tanyalah soalan-soalan bab -soalan Ramadan kau tanya soalan yang macam-macam terutama soalan yang baru kita ada diskusi tentang anak sah taraf tu itu eh, kita dah selesai okay? <laughs> kita fokus sebab Ramadan sebab soalan Ramadan tu pun sangat banyak insya-Allah okay, jadi yang berbahagia profesor kan se uh, saya, sebagai moderator saya mohon izin untuk membuka dahulu pentas soalan ini dengan bertanyakan kepada yang berbahagia profesor kan insya-Allah tentang firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman Diwajibkan ke atas kamu puasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu semoga dengan itu kamu bertakwa. Kan jadi puasa ini membawa kepada takwa. Dan di sini nak minta yang berbahagia profesor untuk menjelaskan apa maksud takwa itu dan macam mana nak mencapai takwa melalui ibadah puasa ini. Faltafadhal masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la shari'kalah, Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'an Terima kasih kepada Dr. Ziaul Hafidh Selaku dekan Pusat Pengajian Siswazah Kolej Universiti Islam Perlis Aa, dan di hadapan saya ni pun kebanyakannya mahasiswa Kolej Universiti Islam Perlis dan juga pelajar mahasiswa-mahasiswi daripada Indonesia yang datang bermobiliti di Kolej Universiti Islam Perlis. Jadi nampaknya ini macam himpunan keluarga ni kan. <laughs> alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas dua perkara yang paling besar yang kita dapat. Syukur ni setiap masa dan setiap ketika. Atas apa segala yang kita dapat kita syukur. Tapi syukur kita, kita nak zahirkan yang paling besar adalah waktu ni selain daripada Allah memberikan kita nikmat iman dan Islam, ialah kerana Allah Azza wa Jalla memberikan kita ni kesempatan untuk berada insya Allah dalam bulan Ramadan yang ditunggu-tunggu. Kerana golongan salafus salih sebelum daripada kita seperti mana yang dinukilkan oleh Ibn Rajab Al-Hambali, dalam kitab dia Lataiful Ma'arif, dia menyebutkan golongan salafus salih, mereka sentiasa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, enam bulan sebelum kehadiran Ramadan, mereka berdoa kepada Allah, agar Allah rezekikan mereka ini untuk dapat hidup dalam bulan Ramadan. Dan apabila berlalunya, berakhirnya Ramadan, mereka berdoa kepada Allah Azza wa Jalla enam bulan berikutnya, supaya Allah Azza wa Jalla menerima amal saleh mereka yang dilakukan pada bulan Ramadan yang lalu maka setahun penuh hidup mereka itu berdoa dan mengharap dan mereka tidak sekali-kali mengabaikan doa berkaitan dengan Ramadan sama ada doa untuk Allah Azza wa Jalla memberikan mereka hidup dalam bulan Ramadan ataupun doa supaya amalan yang dilaksanakan di bulan Ramadan itu diterima dan dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jal. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, difardhukan, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Seperti mana kewajipan ini telah difardhukan ke atas orang-orang sebelum kamu mudah-mudahan kamu bertakwa. Hadirin mukminin, sebelum saya nak mula bab tu, kita kena terima satu hakikat dulu. Hakikat iman. Iman di sisi ahli sunnah wal jamaah merangkumi amalan. Al-iman huwa tasdiqu bil qalb wal iqrar bil lisan wal amal bil arkan. Iman di sisi ahli sunnah wal jamaah ialah membenarkan dengan jiwa, menuturkan dengan lidah, dan mengamalkan ajaran-ajaran Islam. Oleh kerana amalan itu termasuk dalam musammal iman. Oleh kerana amalan itu termasuk dalam definisi iman, maka amalan itu ada memberi kesan. Oleh kerana itulah Al-Imamul Bukhari rahimahullah meletakkan dalam sahihnya Iman di sisi ahli sunnah, kaulun wa amal. Perkataan dan perbuatan. Perkataan maksudnya dia mesti mengaku dia Muslim dan mukmin Dan dia mesti mengucapkan kalimah syahadah. Untuk membuktikan kepada kita dia tu mukmin Dan untuk diuruskan dia itu dengan urusan orang mukmin Wa amal dan amalan. Amalan itu merangkumi dua benda. Amalan jiwa dan amalan anggota. Amalan jiwa ni maksudnya yang tadilah atas dia kubil Membenarkan dalam jiwa. Kalau dia hanya sekadar mengaku dengan lidah, jiwanya tidak beriman. Maka dia munafik. Kalau dia hanya membenarkan dengan dengan jiwa tidak dituturkan dengan lidah, maka tak ada siapa tahu dia mukmin ataupun tidak. Sebab dia tak dia tak cakap, dia tak mengucap depan kita. Dan satu lagi, dia mesti beramal. Amal ni untuk apa? Kerana Al-Imamul Bukhari mengatakan, Yazidu wa yangkus. Al-iman, qawlun wa amal, yazidu wa yangkus. Iman itu ialah perkataan dan perbuatan dan dia bertambah dan berkurang. Yazidul imanu bitta'ah wa yangkusu bi bil ma'asi. Kata para ulama, iman itu bertambah dengan ketaatan dan iman itu berkurang dengan maksiat. Okey, itu hakikat yang pertama. Jadi apabila Allah Azza wa Jalla mensyariatkan amal ibadat, maka amal ibadat itu tujuan dia, makasih dia, objektif dia adalah untuk kita ni tunduk dan patuh pada arahan dia. Sebab itu Al-Imamu Syatibi Rahimahullah di, uh, juga ditegaskan oleh Al-Imam ataupun Al-Syikh Tahir Ibn Ashur. Dia mengatakan Al-Ibadat. Makasih dia. Ibadat itu tujuan dia adalah untuk manusia ini tunduk dan patuh kepada arahan Allah Azza wa Jalla. Sebab tu kita tak tanya dan kalau kita tanya pun kita tak akan dapat jawapan yang konklusif. Kenapa bulan Ramadhan kena puasa satu bulan penuh? Kenapa bukan bulan lain? Tukarlah. Tahun depan kita tukar bulan Rejab. Tahun satu lagi bulan Syaban pula. Tahun satu lagi bulan Muharram pula. Kenapa nak bulan Ramadhan? Kita tak akan dapat jawapan yang konklusif. Kenapa? Allah Azza wa Jalla ketika mana turunkan Al-Quran. Allah meletakkan beberapa ayat. Allah Azza wa Jalla meletakkan beberapa ayat yang mana ayat tersebut memberikan manusia ni bukti bahawasanya Quran tu daripada Allah Azza wa Jalla. Maka diturunkan ayat-ayat yang berkaitan dengan mukjizat bahasa. Supaya orang Quraish bila dia baca, dia tahu yang ni bukan Bukan kata-kata manusia biasa. Ini kata-kata yang sangat hebat. Allah Taala turunkan pula dengan mukjizat mukjizat saintifik supaya orang hari ini baca dia dapat tahu. Oh ini bukan datang daripada manusia ni. Tak mungkin manusia zaman tu boleh tahu benda ni. Maka akal yang sejahtera akan fikir dan akan buat kesimpulan. Quran ni memang datang daripada Allah. Jadi bila manusia dah mula percaya dengan akal yang sejahtera, dengan akal yang betul, dengan akal yang baik, dengan akal yang waras, mengatakan Quran ni memang daripada Allah Azza wa Jal, tak ada sanksi lagi, maka turunlah ayat-ayat Al-Quran suruh kita ni taat dan patuh. Jadi ibadah ini, tujuan dia adalah untuk kita tunduk dan patuh setelah kita percaya yang memang Quran tu datang daripada Tuhan. Memang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla Dia macam inilah saya nak bagi contoh Mudah-mudahan Anak-anak uh, daripada Indonesia Boleh faham bahasa saya lah Sebab rasanya daripada Riau kan Riau ni Melayu juga kan Jadi saya nak bagi contoh supaya mudah faham Kalau di Indonesia Orang-orang kaya yang tidak mampu menguruskan rumah sendiri Dia akan ambil Satu pekerja yang akan menguruskan rumah Kalau di, di, di Malaysia ni kita panggil dia orang gaji kalau di Indonesia dipanggil apa? Pembantu rumah. Ah, ha, pembantu rumah. Pembantu rumah kita ambil dia sebagai pekerja kita. Dan kita bayar dia gaji bulanan, betul? Kita bayar berapa gaji bulanan di Indonesia sebulan? Kalau di Malaysia tak kurang 1500 ringgit. Betul eh? Gaji minimum kerana uh, kerajaan Malaysia sudah buat satu peraturan. Mana-mana orang yang bekerja, gajinya tidak boleh kurang daripada RM1,500 sebulan. Saya ambil seorang gaji, pembantu rumah. Saya kata, Bibi, you kerja kat rumah saya. You buat satu, dua, tiga, empat. Ini kerja yang you kena buat. Kemas rumah, basuh kain, memasak, apa lagi? Urus anak-anak kecil. Beli barang-barang di pasar. Gaji RM1,500. Setiap 25 hari bulan, saya akan masukkan gaji. Dia pun kata, ok, sign kontrak. 5 tahun. Sampai setiap bulan, sebelum nak jadi pembantu rumah, pastinya dia akan semak ke kemampuan saya. Betul? Pembantu tu dia mesti semak. Entah-entah ini skamer. Ambil saja bekerja tapi tak dibayar gajinya. Jadi dia pun buat kajian. Oh, dia ni ada gajian yang mampu untuk membayar. Jadi dia pun setuju, saya yang kontrak, maka datang jadi pembantu. Jadi bila dia jadi pembantu saya, saya bayar kat dia seribu setengah sebulan, seribu lima ratus sebulan. Dia pun jadi pembantu, dia pun tanya saya, esok, dia tanya saya, hari kedua dia bekerja, bapa esok mau makan apa? Saya masakkan. Saya kata, you masak menu sekian, sekian, sekian. Menu apa? bakso mengandung. Aha? Bakso beranak bukan mengandung. Ha, mengandung ni tak keluar-keluar lagi. Bakso beranak. Sebagai pembantu rumah, dia perlu taat ataupun tidak? Ha? Taat. Dia perlu taat. Kenapa dia perlu taat? Kerana gaji dia sudah ambil. Betul? Betul? Sebagai pembantu yang baik, bila saya kata, you masak bakso beranak esok, dia tak akan tanya, bapa kenapa mau makan bakso beranak? Tolong bagi hujah dua, tiga. Supaya kita boleh faham kenapa you perlu makan bakso beranak. Di sana ada banyak lagi makanan yang boleh dimakan. Saya kata, saya panggil you sebagai pembantu di sini untuk mudahkan urusan saya, bukan untuk berhujah dengan saya. Faham? Allah Azza wa Jalla lebih besar daripada Tuan juragan kepada pembantu rumah Allah itu Tuhan yang memberikan segalanya Memberikan nikmat dan pelbagai Dia turunkan Quran Letakkan ayat Quran Untuk buktikan ia memang daripada Allah Setelah kita percaya Maka diturunkan ayat-ayat untuk kita taat Bukan untuk kita berhujah Tetapi kita Diminta untuk kita patuh dan tunduk kepada arahan Allah Puasa ini Allah Ta'ala kata لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ mudah-mudahan kamu bertakwa. Apa yang ada dalam puasa? Allah Azza wa Jalla berfirman dalam sebuah hadis kudsi. Panjang pula ni kan? Allah Azza wa Jalla berfirman dalam sebuah hadis kudsi riwayat Imam Muslim. Seperti mana yang disabdakan oleh Nabi SAW. Kala Allah Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla berfirman. Kullu amal ibni Adam lahu illa siyam. Fa innahu li wa ana ajzi bih. الصيام جنة فإن كان يوم صيام أحدكم فلا يرفث ولا يسخط فإن شابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم فوالذي نفس محمد بيده لخلوف فم صائم أطيب عند الله من ريح المسك إلى آخر الحديث Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah azza wa jalla berfirman Allah berkata dalam hadis kursi kullu amali bani adam lahu illa siyam semua amalan anak adam itu adalah untuk dirinya illa siyam kecuali puasa fa innahu li wa ana ajzi bih kerana puasa itu untuk aku kata Allah dan akulah yang akan memberikan ganjaran kepada orang yang berpuasa. Para ulama berbahas, Ibn Rajab dalam Lataiful Ma'arif berbahas, Al Imam Nawawi rahimahullah dalam Syarah Sahih Muslim berbahas. Kenapa Allah Taala kata dia akan memberi ganjaran kepada orang yang berpuasa? Di antara sebab adalah kerana puasa itu la nadira lahu seperti mana yang disebut dalam hadis ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berpesan kepada salah seorang sahabat Nabi kata dekat dia puasa itu tidak ada yang seumpamanya tidak ada yang sama ataupun setara dengannya kalau orang tanya gitu puasa ni apa dia apa itu puasa apa kita boleh jawab apa itu puasa Contoh yang lain. Ibadah. Apa lagi ibadah selain daripada puasa dalam Islam? Salat. Salat itu apa? Salat itu rangkuman ibadah. Berdirinya. Membaca fatihahnya. Rukuknya. Sujudnya. Duduk antara dua sujud, di antara dua sujudnya. Dan juga tasyahudnya. Kan? Kalau orang tanya apa itu Haji. Haji itu merangkumi ihramnya, tawafnya, sa'inya, melontarnya, berukufnya. Betul? Tapi kalau orang tanya kita, apa itu puasa? Puasa itu apa? Hmm. Ha? Apa definisi puasa? Imsa nafs ani at-ta'am wa syarab wa syahwah min tulu'il fajar ila ghurubi syams menahan diri daripada perkara yang boleh membatalkan puasa menahan diri daripada makan daripada minum daripada syahwat bermula daripada terbit fajar sehingga terbenamnya matahari jadi dalam puasa ni kita kena buat apa mana ada buat apa-apa tahan diri je. betul tak Katalah esok puasa. Hari ni tengok anak bulan teropong-teropong nampak. Kan? Bulan sudah beranak. Bukan bakso aja beranak. Nampak anak bulan. Nampak anak bulan esok puasa. Contoh lah kan? Esok puasa. Jadi puasa kita kena buat apa? Kita tak ada buat apa-apa pun. Kita hanya tahan diri. Maka sebab itu Allah Ta'ala kata puasa ni untuk Allah kerana puasa itu sukar untuk dimasukkan perasaan riak dalam jiwa hamba kerana kita tak buat apa-apa kalau solat itu mudah untuk riak masuk kerana orang nampak kita berdiri kita rukuk kita sujud bakal pak mertua lalu solatnya panjang kan betul ha. tapi kalau pak mertua yang tak jadi lalu solatnya pendek. <laughs> tapi puasa itu tak sukar untuk riak masuk. Karena kita tak buat apa-apa, kita hanya tahan diri. Dan puasa itu mengajar kita untuk merasa diri kita. Dia ada banyak hikmah puasa tapi merasa diri sentiasa dikawal oleh Allah. Satu orang puasa daripada subuh sehingga maghrib. Ada tak waktu-waktu daripada subuh sehingga maghrib yang kita bersendirian? Tak ada siapa dengan kita masa tu? Ada? Ada. Bila? Ketika kita berada, kita check in masuk ke bilik temenung. Tahu bilik temenung? Toilet. Temenung aja. Selesai kerja baru keluar kan? Ada masuk berjemaah? Jomlah kita masuk berjemaah, solat juga berjemaah, masuk toilet pun berjemaah. Tak ada. Orang masuk toilet seorang-seorang. Waktu kita masuk toilet. Hari panas. Perlis ni panas. Kan? Suhu dekat luar 38, 39. Ui, panas. Kan? Masuk dalam bilik air, tengok air. Ish, menari air ni. Kan? Ambil seteguk dua. Katalah kita minum seteguk dua. Ada yang tahu tak? Ada yang tahu? Kita sudah kunci semuanya. Kita dah kunci semua. Tak ada orang tahu pun. Tapi kita tak buat kan? Kerana Allah tahu. Dan puasa mengajar kita maksud taat setiap masa. Tahu maksud taat setiap masa? Berbuka pukul tujuh setengah. 7.30. Contohlah maghrib pukul 7.30 petang. Kita pun sudah duduk di depan makanan untuk berbuka puasa. Yang ni ayam gulik, yang ni ayam tungging, yang ni ayam percik. Kan? Tengok jam 7.25. Orang depan tengok kita, kita pun tengok orang depan. Apa? Bu minit lagi lima minit. Kejap-kejap dia tanya. Berapa minit lagi? Empat minit. Pernah tak kita kata, Alah, empat minit aja. Takkan Tuhan nak marah. Kita dah 12 jam dah kita puasa. Empat minit aja. Makanlah. No. Kita tunggu. Kalau di Malaysia, di Perlis. Tengok jam pukul berapa? Hari ni Maghrib pukul berapa? Tujuh setengah. Eh, tujuh tiga puluh tak makan selagi tak dengar azan. Kalau Pak, I, Pak, Pak Bilal sakit perut? Kita tunggu masjid lain. Telefon. Masjid engkau dah, dah dah azan belum? Belum juga. Takkan Bilal kita sakit perut semua. Telefon masjid yang ketiga. Ha? Telefon masjid yang ketiga. Dah azan. Ah sudah azan. Saya tengah makan. Baru kita berani makan. Kerana kita bimbang bila kita makan takut-takut Dah habis pinggan baru azan. Nampak? Dia ajar kita setia. Itulah takwa. Apa itu takwa? Kata Ali bin Abi Talib. Seperti mana yang dinukilkan oleh Ibnu Kathir dalam tafsirnya. Apa itu takwa? Takwa dia kata Al-khawfu minal jalil. Takut kepada Allah. Wal-ridha bil-qalil rasa cukup dengan sedikit wal amal bitanzil beramal dengan isi kandungan Quran wal isti'dad liyaumir rahil dan bersedia untuk hari yang kita akan meninggalkan dunia itulah maksud taqwa jadi puasa mengajar kita taqwa betul dia mengajar kita taqwa di mana taqwa tu setia dengan Allah azza wajalla rasa diri dikawal oleh Allah azza wajalla Itulah puasa. Dan puasa adalah ibadah yang di antara ibadah yang paling panjang. Kalau solat lima minit, kalau tawaf tiga jam, kalau sa'i mungkin dua jam waktu peak time, tapi puasa tiga belas jam. Ada tak ibadat yang lebih panjang daripada puasa? Ada tak ibadat yang lebih panjang daripada puasa? Puasa di antara ibadat yang panjang. Ada tak ibadat yang lebih panjang daripada tu? Ada. Ihram. Haji. Ihram. Puasa antara yang panjang. Tapi ihram tak dilakukan oleh semua orang. Hanya orang yang berkemampuan saja. Tapi puasa lebih ramai orang yang melaksanakannya. Wallahu a'lam. Jazakumullah khairan yang berbahagia Profesor. Saya sendiri ada soalan yang banyak sebenarnya Dari kepada yang, yang profesor Tapi kita sesi soal jawab terbuka Dengan AJK Majlis Fatwa kita Sebab walaupun sama-sama di Kuwait Tetapi nak jumpa tu Ya Allah Call-call ada -call di Malaysia Call-call di Thailand Call-call di luar negara <laughs> kan? Jadi uh, Saya sendiri memang Terus terang memang banyak soalan nak tanya Tetapi bagaimanapun kita buka kepada hadirin hadirat Adik-adik Tuan-tuan, puan-puan Kalau siapa yang ada soalan Kita boleh tanyakan di sini insyaAllah ya, Tafadhal yang membagi Doktor saya nak tanya berkaitan dengan Assalamualaikum Prof. Saya nak bertanya berkaitan dengan dalam ibadat secara jujurnya bagi orang awam. Uh, lazat tu kadang-kadang susah nak dapat. Ada jadi dalam paksaan-paksaan dan kadang-kadang setelah berumur macam dah berumur masih kelazat tu tak dapat lagi. Macam mana Islam melihat benda ni? Dia beribadat dengan keadaan terpaksa, dia buat. Tapi lazatnya tak sampai lagi. Adakah yang iman je problem ataupun bagaimana? Terima kasih. Okey, baik. Masih doktor. Um, Orang-orang yang beriman, apabila kita sebut dia beriman, maka dia perlu untuk mengasah diri dia berada sehingga sampai kepada satu martabat yang dipanggil sebagai ihsan. Ini yang diajar oleh Jibril kepada Nabi SAW dan, uh, sorry, yang diajar oleh Jibril kepada umat melalui jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Jibril tanya kan, mal ihsan? Apa itu ihsan? Kan? Maka Nabi jawab apa? Anta'budallaha ka'annaka tara' fa illam takun tara fa innahu yarak. Engkau sembah Allah seolah-olah engkau lihat Allah. Jika tidak mampu, maka kau kena tahu bahawasanya Allah melihat engkau. Jadi ihsan berada di martabat yang tertinggi dalam ibadah itu kita rasa diri kita tu sedang dikawal dan dilihat oleh Allah dan inilah yang ada dalam manfaat dalam dalam objektif puasa ya tapi saya sebut tadi daripada awal iman itu bertambah dan berkurang jadi martabat keimanan seseorang itu tidak sama usah kata martabat di antara manusia dengan manusia tak sama iman kita daripada hari ke hari pun tak sama iman kita pagi dengan petang pun tak tak sama. Sebab itu ada hadis Nabi SAW kata apa? Uh, paginya beriman, petangnya kufur. Paginya kufur, petangnya beriman. Na'udzubillah. Moga Allah Ta'ala jauhkan kita daripada tahap kufur itulah. Kan? Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita. Tapi, kita juga merasai benda yang sama. Duduk dalam majlis ilmu kita akan rasa diri kita masya-Allah banyak dosa aku nak berubah lepas ni aku nak jadi orang baik aku nak banyak beribadat nak menuntut ilmu tapi bila kita berada jauh daripada majlis ilmu jauh daripada masjid kadang-kadang kita hanyut kan itu benda biasa cuma benci dan tak suka ni rasa beban ni dia sebelum saya nak bincang pada dua benda ni saya nak kena sebut juga Hukum-hakam syarak ni memang ada bebanan pada hamba. Sebab tu hamba dipanggil mukallaf. Apa itu mukallaf? Daripada perkataan taklif. Apa itu taklif? Bebanan hukum. Mukallaf orang yang dibebani dengan hukum. Pasti akan rasa susah. Orang lain lepas apa tu? Lepas penat-penat malam, dia tidur terbongkang. Tak bangun-bangun. Kita kena bangun untuk solat. Kan? Maka ada sedikit perbezaan lah. Dan kita akan rasa bebanan. Cuma beban ataupun rasa berat ni, tindakan kita dua. Terbahagi kepada dua. Satu, bila kita rasa beban dan kita benci ibadat tu. Yang ni kufur. Yang ni kafir. Siapa yang kata, aku benci solat. Aku benci puasa. Kafir. Tak boleh. Tetapi kalau dalam perasaan dia, dia iktiraf itu hukum yang Allah Ta'ala kenakan atas kepala dia. Kalau orang tanya, Hang kena solat hantar tak? Tahu. Tahu tak benda ni wajib? Tahu. Tapi rasa ish malahnya nak buat kan? Rasa beban nak buat. Itu perasaan tabiat manusia. Dan dia berbeza antara manusia dengan manusia. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala iktiraf. Ada di kalangan para sahabat yang rasa beban apabila Allah ta'ala suruh pergi perang. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul. Mungkin boleh jadi kamu tak suka satu benda, tapi benda tu baik untuk kamu. Bila Allah ta'ala turunkan ayat ni? Bila Allah ta'ala syariatkan perang, ada rasa beban di kalangan para sahabat. Ada rasa gentar di kalangan para sahabat. Terutamanya, bila mana peperangan badar berlaku. Kan perang badar kan sahabat tak sedia. Bilangannya sedikit, kelengkapannya sikit. Tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan perang. Ada rasa beban, ada rasa berat, ada rasa gentar. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata, boleh jadi kamu tak suka pada satu benda. Itu baik bagi kamu. Jadi bila mana ada perasaan beban dan berat ni, kita kena hati-hati jangan sampai kepada tahap benci pada ibadat tu. Cuma kalau ada perasaan rasa macam, eh, rasa beratlah, lah, rasa beban lah kan. Ia menunjukkan tahap keimanan kita tu belum sampai kepada martabat ihsan dan kita kena bimbing dan pimpin jiwa kita. Dan sebenarnya, setiap daripada kita ni, walaupun sebenarnya kita tak tak minta. Sebab Nabi SAW pun sebut, لا تدعو على Kamu jangan kamu jangan doa keburukan atas diri kamu. Tapi, kalau kita perasan, kita akan rasa ibadat itu sedap dan lazat bila? Bila Allah turunkan kepada kita musibah. Bila Allah turunkan musibah kepada kita, masa itu sedap ibadat. Masa itu kalau boleh, kita tak nak bagi salam. Sebab kita rasa seronoknya doa sebelum memberi salam. Kalau boleh kita tak nak angkat kepala daripada sujud. Kerana kita tahu waktu tu adalah waktu mustajab doa. Jadi sebenarnya kita dah sampai pada tahap tu. Cuma kita perlu bimbing. Bukan kata ini bukan saya nak mengajar ni. Saya pun sama juga. Kadang-kadang ada jugalah rasa beban-beban tu kan. Tapi kita kena ajar diri kita. Kena cari hikmah di sebalik setiap pensyariatan ibadah yang Tuhan bagi kat kita. Saya sebut tadi, kita tak boleh fikir. Tak boleh fikir dari sudut faktor. Kenapa, kenapa. Tak boleh cari illah. Ibadah mahdah, illah dia hanya khudu wal inqiyah. Illah. Faktor. Kenapa Allah Ta'ala syariatkan ibadah? Faktornya adalah kerana nak suruh manusia tunduk dan patuh. Tapi hikmahnya ada tak? Hikmahnya banyak. Bila Allah Ta'ala suruh kita sal salat, sebenarnya kita boleh cari hikmah di sebaliknya. Kenapa Allah Ta'ala suruh kita mulakan salat dengan Allahu Akbar? Sedangkan banyak zikir lain lagi. La ilaha illallah pun ada. Subhanallah pun ada. Allahu... Alhamdulillah pun ada. Tapi bila mulakan salat, Allah Ta'ala kata, mulakan dengan takbiratul ihram iaitu Allahu Akbar. Sebab apa? Boleh cari hikmah dia. Kenapa bila kita sujud, bila kita rukuk, Nabi SAW ajar kita supaya tasbih. Subhanarabbi al-azim. Subhanarabbi al-aklam. Boleh cari hikmah dia. Boleh cari dan di situ akan timbul kelazatan. Kenapa Nabi SAW mengarahkan kita semua untuk baca fatihah di dalam salat? Ada sebab dan ada hikmahnya. Nak jawab kat sini panjang lah. Tapi boleh cari video saya kat YouTube. Saya menghuraikan makna fatihah. Yang mana kalau kita semua faham maksud fatihah yang kita baca dalam salat tu. Kita akan rasa salat itu sangat healing untuk kita. Tak payah pergi tepi laut nak healing pergi pun boleh lah. Kan? Tapi kadang-kadang manusia ni pergi healing punya jauh. Kan? Sedangkan di dalam salat itu ada healing yang kadang-kadang kita tak perasan. Sebab itu Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi kata apa? Ju'ilat li aini fi salah. Dijadikan untuk aku penyejuk mataku di dalam salat. Penyejuk mataku ada dalam salat. Hidup ni ada kalanya berjalan seperti mana yang kita rancang ada kalanya jadi seperti mana yang Tuhan mahu dan bukan yang kita rancang. Kan? Kadang-kadang kita rancang buat sesuatu tak jadi. Kita rasa penat. Kita rasa dizalimi. Kita rasa orang tak bantu kita. Kita rasa orang sabotaj kita. Betul? Kan? Kadang-kadang kita rancang buat sesuatu tak jadi. Orang sabotaj kita. Orang gagalkan rancangan kita. Kita rasa susah hati. Pergi salat. Waktu salat tu ada ayat Maliki Tuhan yang menguasai hari pembalasan. So kita healing. Wahai Tuhan, Engkau lah yang menguasai hari pembalasan. Dunia ni hanya sementara je. Orang yang buat zalim ni pun bukan dia menguasai dunia sepenuhnya. Kalau tak dapat dibalas di dunia, paling tidak ada akhirat untuk kita. Untuk kita dakwa dia di hadapan Allah Azza wa Jalla. Jadi ini di antara cara-cara untuk kita didik diri supaya mencapai makam keladatan di dalam ibadah iaitu kita mencari hikmah di sebalik setiap pencariatan ibadah yang Tuhan bagi kita. Tadi saya sebut tentang pencariatan pencariatan puasa. Contoh pencariatan zakat. Mungkin anak-anak belum sampai pada tahap bayar zakat lagi. Tapi orang-orang yang dah kerja ni, Doktor dia ni gaji banyak ni kan. Ada doktor-doktor kawan-kawan tu semua gaji-gaji banyak-banyak tu. Allah Taala wajibkan bayar zakat. Allah Taala kata apa? Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Dalam harta mereka ada hak untuk orang miskin. Masuk dalam poket kita yang Tuhan bagi, dalam akaun kita yang yang kita dok tengok setiap minggu tu. Kejap-kejap buka. Kejap-kejap buka. Kejap-kejap buka. Nak tengok duit berapa baki. Tapi sebenarnya tak bertambah-tambah pun kan. Tapi saja suka tengok duit baki. Memang ada orang panggil macam tu. Sekejap tengok. Ingat-ingat ya, tengok. Bukan semua duit kita. Kalau capai nisab, cukup haul. Wajib bayar zakat. Saya dulu kerja pegawai zakat. Dulu saya kerja pegawai zakat dekat Perak. Bila saya kira buku akaun, kan orang datang kadang-kadang pakcik-pakcik yang tua-tua kan. Dia ada duit simpanan, dia nak datang ke pejabat zakat. Bulan Ramadan dia datanglah. Nak bayar zakat sebab orang orang Islam biasanya dia akan ikat haul tu dengan Ramadan. Senang. Datang Ramadan nak bayar zakat. So saya pun kira-kira-kira kata pak cik, tahun ni pak cik tak wajib bayar zakat. Oh dia pun kata alhamdulillah. <laughs> Sepatutnya dia kena kata Allah tak cukup rukun Islam aku tahun ni kan. Tapi manusia macam tu lah. Saya tak salahkan dia. Tapi manusia memang ada rasa perasaan bakhil tu ada kat dia. Asyuh memang ada pada manusia. Cuma ada kalanya bila kita kira-kira kita kata pak cik zakat pak cik tahun ni seribu. Contoh kan seribu ringgit. Dia bayar. Tapi bayar dia tu macam tak apa nak senyum sangat lah kan. Banyak pula zakat aku tahun ni. Dia rasa pasal apa dia tak senyum? Sebab dia rasa duit tu duit dia. Jangan sampai dia mengetar lagi. Eh, hey, Pak Cik, ngetar tangan. Ini yang tangan, ini yang kaki kau tak belum tengok lagi. Kaki tak nampak lah bawah kaunter kan. Dia rasa duit itu duit dia. Sebenarnya bukan duit dia. Allah Ta'ala jadikan hak orang miskin. Hak orang yang ditentukan dalam asnaf zakat tu ada hak dalam harta dia. Dah tu kalau hak orang lain kenapa Allah Ta'ala jadikan dalam poket kita? Kalau hak orang lain kenapa Allah Ta'ala jadikan dalam akaun kita? supaya di sana adanya interaksi di antara orang kaya dan orang miskin. Orang kaya dan orang miskin duduk dalam sebuah negara. Orang kaya duduk dalam negara. Dia kaya sebab apa? Dia kaya sebab orang miskin bantu dia. Sebab itu Nabi SAW pesan dalam hadis. Hal saruna wa turzakuna illa bidu'afa'ikum. Adakah kamu rasa kamu akan diberi rezeki dan dibantu melainkan dengan orang-orang yang lemah di kalangan kamu? Para ulama ada dua tafsiran tentang hadis ni. Pertama, doa. Adakah kamu rasa kamu akan dibantu oleh Allah, diberi rezeki oleh Allah melainkan dengan doa orang miskin? Kerana orang miskin bila berdoa doanya ikhlas. Doanya fokus, doanya khusyuk. Tafsiran yang kedua, dengan bantuan orang miskin. Kerana hari ini kelengkapan hidup kita diuruskan oleh orang miskin. Tadi tengah hari makan apa? Ha? Tadi tengah tengah hari tadi makan apa? Makan tak? tak makan? Puasa? Ha? Makan apa tadi? Ha? Tak makan? Ikan keli. Ikan lele. Contoh, kan? Ikan keli. Ikan keli yang kita makan Ikan kerapu yang kita makan. Katalah orang kaya-kaya ni dia makan kerapu, makan lobster. Siapa yang pergi tangkap? Lobster. Orang miskin yang tangkap. Orang miskin yang jual. Kan Kami yang kat depan ni, Dr. Dia, saya sendiri. Kalau tak kerana orang miskin yang menjual barang-barang keperluan, kami juga akan suka. Susah. Saya tak pandai tangkap ikan. Saya tak pandai. Saya tak pandai tanam padi, tak pandai. Kan? Tentu dia pun tak pandai. Dia kata dia pandai. Saya pun tak pandai. Kalau Saya orang miskin, pandai. kalau orang miskin tak tanam padi, kalau orang miskin tak tangkap ikan, kita nak makan apa? Makan buku. Jadi sebab itu jangan sombong. Maka mencari hikmah di sebalik setiap ibadah itu, akan mewujudkan kelazatan dalam diri kita. Wallahu a'lam. Terima kasih yang berusaha profesor. Insyaallah jawapan yang panjang lebar tapi ringkasannya kena musibah baru terasa manisnya insyaallah. Tapi benda itu jangan terik pasal. Jangan ada minta musibah. Uh, Hadirin dan rahmati Allah yang berbahagia profesor, kita akan meneruskan sesi soal jawab kita sampai kita dengar pengumuman akan ketibaan yang Duli Yang Teramat Mulia, uh, Tuanku Raja Muda, Pemangku Raja uh, Tuanku Pemangku Raja Perlis. Kemudian kita akan stop uh, serta-merta untuk majlis Ruhi hilal. Tapi sementara itu kita bergerak lagi soalan. Kalau ada siapa-siapa ada soalan, tafadhal. Ya, silakan minta mohon, mohon perkenalkan diri yang depan belakang dulu, bro. Depan tu. Minta maaf lagi depan tu. No? Uh, tapi sebenarnya kan, realitinya sekarang ni kan, yang usahakan padi, uh, ikan apa nelayan ni kan Saya ingat uh, bukan, bukan orang miskin, dia satu industri uh, So jadi apa, kita boleh katakan apa uh, Kenyataan doktor tu apa tak menyeluruh lah kan. Kemudian yang kedua, uh, saya ada satu kemuskilan uh, Saya tak tahu nak jawab, uh, nak tanya pun banyak nak tanya kan Okey, contohnya macam ni kita niat nak buat baik dan kita dah ke arah tu dah kita usahakan dah sesuatu lah kan. Uh, kemudian tak jadi jadi juga. Uh, contohnya seperti mana yang <coughs> saya pernah jumpa doktor uh, tentang ada satu isu lah kita. Saya, saya ingat, kalau doktor ingat, saya saya pergi pejabat dan bincang satu <coughs> isu. Mas. Jadi saya nak tahu di mana kesalahan apa saya kena apa muasabah balik ke apa saya dah dan niat saya ingat dah berapa tahun dah tu 7 tahun dah kan benar ni kan tapi tak berlaku juga tak berjaya juga jadi saya nak tanya dah kan adakah niat saya tu uh, diberi ganjaran oleh Allah SWT walaupun uh, benda tu belum lagi apa uh, terjadi lah okey sekian terima kasih okey Abang kita kata orang tanam padi sekarang dah kaya, industri. Orang tanam orang tangkap ikan pun dah kaya. Tapi ada orang miskin yang jadi pekerja. Betul? Ha? Bos kaya lah. Tapi yang bekerja bawah-bawah miskin. Kan orang yang buat bangunan-bangunan ni memanglah yang menang tender ni orang kaya. Tapi yang duk bancuh simen jutawan juga miskin. Kan? Kalau tidak, dia tak ada lah, banjur simen pecah peluh kat situ. Kan? Maksudnya ada orang miskin yang menguruskan keperluan hidup kita. Jadi sebab itu kita tak perlu, tak boleh sombong. Kadang-kadang kita rasa sombong. Lah, aku gaji pangkat tinggi apa semua. Sedangkan baju pun orang tolong jahit. Kepiah pun orang tolong jahit. Kan? Bantai pun orang tolong kait kabu. Buat bantai. Kalau nak buat sendiri memang kita tak lakak lah. Okay, itu pertama. Yang kedua berkenaan dengan uh, kita niat nak buat sesuatu tapi Tuhan tak bagi kan. Kita kena percaya Allah Ta'ala tu hakim. Allah Ta'ala itu maha bijaksana. Ada kalanya kita rasa kita nak on tu. Kerana kebaikan yang kita fikir. Tetapi Allah Ta'ala tak takdirkan untuk kita. Tak dapat kita benda tu. Maka kita sebagai orang yang beriman kena percaya hikmahnya mungkin banyak. Mungkin hikmahnya banyak. Bukan kata mungkin, pasti. Kerana Nabi SAW pernah sebut dalam sebuah hadis, Nabi kata apabila seorang Muslim berdoa dengan satu doa, yang mana doanya itu bukan doa memutuskan silaturahim ataupun doa maksiat. Maksud selagi mana doa tu doa yang syar'i dia minta pada Allah Allah akan mustajabkan doa dia. Cuma Allah mustajabkan ni dengan salah satu daripada tiga. Sama ada Allah Ta'ala bagi kat dia apa yang dia minta. Ataupun Allah Ta'ala tangguhkan bagi kat dia dekat akhirat nanti. Ataupun Allah Subhanahu Wa Ta'ala ubah doa yang dia nak tu. Ubah, Allah ubah. Allah alihkan bala bencana yang sepatutnya sampai kat dia tapi tak sampai kat dia. Ah, Okey, jadi kita terpaksa uh, berhenti sekejap. Harap-harap dipahamilah. Maksudnya mungkin ada bencana yang nak sampai kat kita, kita nak terlanggar orang sempat-sempat kita break. Mungkin tu sebab kita tak dapat benda tadi kerana doa tadi Allah Taala telah ubah menjadi bala yang tak kena kat kita tu. Wallahualam kita bersedia untuk uh, me menyambut keberangkatan duli yang tamak mulia Tuan Kuraja Muda insyaAllah. Terima kasih banyak kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.